Hai semua, kini Nisa berada di slot Lenovo, antara slot yang menarik perhatian Nisa. Jadi jom ikut Nisa untuk lihat apakah peranti yang menarik yang ada di sini. Antara yang menarik perhatian ialah tablet terbaru dari Lenovo dinamakan Yoga Tablet 10 HD Plus. Tablet yang diperkenalkan Lenovo di MWC kali ini boleh digunakan dalam 3 mod berbeza, iaitu Hold, Tilt, Stand. Yoga Tablet 10 HD Plus ini merupakan tablet kemas kini kepada tablet Yoga yang diperkenalkan pada tahun lepas. Dengan skrin bersaiz 10 inci, tablet ini mempunyai kamera 8 megapiksel di belakang manakala kamera hadapan 1.6 megapiksel. Selain memfokuskan kepada kualiti paparan skrin, Lenovo turut melengkapkan tablet ini dengan beberapa aplikasi khusus yang boleh dimuat turun dari Google Play Store. Yoga Tablet 10 HD Plus ini bakal dipasarkan bermula April ini, namun masih belum diketahui mengenai pelancarannya di Malaysia. Selain tablet, telefon pintar terbaru dari Lenovo yang turut dipamerkan di MWC 2014 ialah Lenovo Vibe Z. Telefon pintar pertama dari Lenovo yang menyokong rangkaian LTE ini datang dengan rekaan skrin bersaiz 5.5 inci. Vibe Z ini dilengkapi dengan sistem operasi Android 4.3 Jelly Bean. Antara aspek yang ditekankan oleh pihak Lenovo ialah kamera belakang 13 megapiksel yang disertakan pengesan DSI dan mampu merakam video definisi tinggi. Kamera depan pula 5 megapiksel dengan lensa sudut luas 84 darjah. Peranti ini juga hadir dengan beberapa aplikasi tambahan dari Lenovo seperti Super Camera, Super Gallery dan lain-lain. Ha, macam best je kan peranti-peranti daripada Lenovo? Ha, jangan lupa layari laman amaz.my untuk berita lanjut mengenai peranti-peranti Lenovo. Saya Nisa untuk Amaz. Nantikan video-video selepas ini. Yosh!